Majlis Agama Islam Wilayah Persekutuan MAWIP menyambung secara automatik bantuan kewangan bulanan dan bantuan sewa rumah susulan Perintah Kawalan Pergerakan Bersyarat yang disambung sehingga 6 Disember. Langkah berkenaan akan memberi manfaat kepada 5,629 penerima golongan asnaf, fakir miskin dan mualaf. MAWIP dalam kenyataannya memberitahu jumlah bantuan bulanan antara RM300 sehingga RM800 bakal disalur terus ke akaun penerima. Manakala bantuan sewa rumah dengan kadar nilai sehingga RM1,000. Kedua-dua bantuan ini akan diberi bagi tempoh setahun dan penerima perlu hadir bagi penilaian untuk proses penyambungan semula.